Marathi. Dona Akshari. Shabda Vachan. Kor. Kor. Kop. Kop. Kon. Kon. Kol. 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 Kos. Kos. Kaksha. Kaksha. Khana. Khana. Khat. Khat. Khap. Khap. Khat. Khat. Khar. Khar. Khug. Khug. Khup. Khup. Khut. Khut. Khul. Khul. Gar. Gar. Gun. Gun. Gum. Gum. Gaj. Gaj. Gop. Gop. Gora. Gora. Got. Got. Girl. Girl. Girls. Girls. Guy. Guy. Girl. Girl. Ghar. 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 Ghat. Ghat. Ghan. Ghan. Ghana. Ghana. Ghar. Ghar. Ghas. Ghas. Gham. Gham. Chadha. Chadha. Char. Char. Chuck. Chuck. Chut. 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 Chum. Chum. Chul. Chul. Chol. Chol. Chot. Chot. Chol. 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 Chana. Chana. Jug. Jug.
जर जर जप जप जर जर जत जत जट जट जम जम जन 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 जाओ जाओ जल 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 जय जय झण झण झट झट झर झर झप झप टर टर टक टक टब टब टस टस टल टल टन टन ठग ठग ठर ठर ठस ठस ठम डर डर डप डप डग डग डच डच डक डक डम डम डौ डौ डल डल डस डस डन डन ढग ढग ढब ढब ढप ढप ढस ढस तर तर तट तट तड तड तप तप तग तग तन तन तव तव तम तम तस तस तळ तळ वाचन
निर्मिती श्री जालिंदर जगन्नाथ हराळे। धन्यवाद।